Okay, for chapter 8, rotation motion of rigid body. So this is type of motion number 3, isn't it? The first one is linear motion, including in the linear motion is free fall, where the object move vertically, falling vertically with only the influence of gravity, and also projectile motion, also inside the linear motion. Okay, the second motion that you learn is circular motion, where the object made a circle. The motion of the object is in a circle, uniform speed. The object move in a uniform speed throughout the circle. Okay, this is type of motion number 3, which is rotational motion of a rigid body. Okay, so as example, like our seesaw. Okay, so the seesaw itself is rotational motion. Okay, the center here is the axis of rotation because it is moved rotational motion. So bear in mind, rotational motion tidak semestinya rotate keseluruhan bulatan lah. Okay, so boleh jadi it just upside down like the seesaw, and that is also the type of rotational motion. Okay, so other than that is the engine. Okay, any engine. Okay, so roda dekat sini ataupun our tire, dia akan rotate lah, where the axis of rotation is at the center. Okay, so the next example is our spanner. Okay, spanner dengan ada screw dekat sini. Okay, we want to rotate this screw. Okay, we apply the spanner here. So spanner also rotate. Okay, dia juga rotate where the axis of rotation is the same as the screw, axis of rotation. Okay, we apply force here. We apply force to the spanner. Okay, so next adalah spanner ni akan bergerak lah, akan rotate dekat bahagian sini, and also screw pun akan rotate. So like I mentioned before, rotational motion of a rigid body adalah the whole body. We look at the whole body, and the free body diagram that we will draw of all forces acting on the body adalah free body diagram of the whole body, where is the force that acted through the whole body. Okay, so ini macam baru permulaan, nanti kita akan cakap lagi tentang example ini. Okay, so chapter 8 by the way, untuk makluman adalah assignment, adalah chapter assignment korang. Okay, so means assignment akan diberikan bila assignment, korang punya deadline untuk practical test adalah 30. Selepas habis deadline practical test 30 hari bulan adalah chapter 8 punya assignment. I think you will do the assignment during our mid-sem break. So dia akan beri waktu mid-sem break seminggu tu, tak ada kelas, so perlu buat assignment dan hantar bila dah naik lah, maksudnya hari Isnin macam tu kot rasanya hantar. Nanti madam akan bagi jadual PB. Okay, apa yang berlaku pada minggu ini, so that korang aware lah, sebab ada UPS kan, the upcoming adalah UPS 2. Sekarang adalah practical test, nanti ada assignment at the end of this chapter. So chapter 8 adalah soalan assignment, means there is no PSPM question akan keluar daripada chapter 8. Okay, so PSPM tidak termasuk chapter 8. Okay, so chapter 8 hanyalah dari soalan assignment sahaja. Consists of 4 subtopic. Okay, so untuk hari ni kita akan just tengok pada subtopik yang pertama, rotational kinematics. Okay, here is the learning outcome. Okay, so ada beberapa terms yang baru.
yang perlu aware, okay, and all the symbol and also the unit, okay. The first one is angular displacement. We have talked about angular displacement before this from a chapter of circular motion. Okay, angular displacement is a displacement for the object that move in a circular motion and rotational motion. Okay, so the symbol is theta. Next is average angular velocity. Angular velocity is omega as a symbol. Okay, we call it the curl W. It's not a sharp W, bukan W yang tajam. It's a curl W. Okay, we call it as omega. So omega is angular velocity. We have average angular velocity and also instantaneous angular velocity. So angular velocity is the velocity for the object that move in a circular motion and rotational motion. The next one is angular acceleration. I think this is the new symbol because from circular motion, we are not talking about angular acceleration. Before this, in a chapter of circular motion, the accelerations of the object is centripetal acceleration. Okay, centripetal acceleration is the acceleration of the object that move in a uniform circular motion. Okay, so dalam circular motion, contohnya kita ada bob dekat sini, kita buat circle dia, tak keluar lagi dalam korang punya screen. Okay, so kita buat circle dia. So because of the object is moved in a uniform speed, okay, so the angular acceleration of the object is 0. Okay, so yang ada pada uniform circular motion adalah centripetal acceleration that directed towards the center of the circle. So sebab itu tidak belajar lagi tentang angular acceleration in a previous chapter. Okay, the angular acceleration is equal to 0 lah untuk chapter uniform circular motion. Okay, but for rotational motion, sekarang ni dia dah ada acceleration. Okay, for the rotational motion, contoh untuk rotational motion adalah kipas. Kipas ni dia tengah membuat circular motion. Kipas melakukan rotational motion. Okay, the center here is the axis of rotation. Okay, kipas ni dia boleh rotate dengan acceleration. Okay, we call it as angular acceleration. Dia rotate with angular acceleration. Okay, the symbol for angular acceleration is alpha. Okay, so we have average angular acceleration as well as instantaneous angular acceleration. Okay, so that is the first learning outcome. The second one is to relate the parameter in rotational motion. We relate the parameter in rotational motion correspond to linear motion. So what are the formula that connected between rotational motion quantity with the linear motion quantity? Okay, we have talked about this formula for the first two formula, S equal R theta. Okay, so linear displacement equal radius times angular displacement. The second formula is V equal R omega. V is the linear velocity or tangential velocity. Okay, equal radius times angular velocity. Omega has two names as well. Omega is angular velocity and also angular frequency. Okay, dua nama untuk omega. Okay, so the second one, the third one, the new formula for this subtopic is acceleration, the tangential acceleration ataupun linear acceleration equal R alpha. Okay, so very simple. The formula is very simple that connect between the parameter of rotational motion with linear motion. Okay, S equal R theta, V equal R omega, A equal R alpha. Okay. So next adalah centripetal acceleration. Okay, kita dah pun belajar tentang centripetal acceleration. AC equal R omega square
and V square over R. Two formula for centripetal acceleration. Okay, termasuk juga dalam sinilah rotational motion. Okay, so the third learning outcome to solve the problem related to rotational motion. Okay, with constant angular acceleration. By the way, these three formula is just the same as the linear motion punya formula. Okay, so this one is rotational motion punya formula. Okay, by the way, ia datang sama sahaja bentuk dari linear motion punya formula. Okay, the first formula of linear motion, V equal U plus AT. Okay, for rotational motion, the V is omega, angular velocity. U is the initial velocity of the linear motion. In a rotational motion, it's a omega naught. It's a original omega ataupun initial angular velocity. Okay, the symbol is omega subscript naught. Okay, kalau final velocity, the final angular velocity, the symbol is just omega without any subscript. Acceleration in a linear motion is the angular acceleration in a rotational motion. It's a alpha. Okay, times time. Time is a scalar quantity. It is not affected by the types of motion. Okay, the second formula of linear motion, S equal ut plus half at square. Okay, so it is related to the second formula. Okay, just tukarkan sahaja simbol linear motion kepada rotational motion. Displacement in a linear motion is the angular displacement in a rotational motion. Okay, the symbol is theta. Okay, mu naught means omega naught t, ut, so adalah omega naught t plus half alpha t square. Okay. The third formula adalah apa? Yang third formula of linear motion correspond to rotational motion. Apa formulanya? V equals to 2 equal to U equals to 2 S plus 2as. Okay, V square equal U square plus 2as. Okay, so sama je sebenarnya guys, dia punya simbol. Madam rasa untuk the first subtopik ni senang sahaja untuk korang. Okay, so this formula is for the constant angular acceleration. Okay, so formula yang ini semuanya ada acceleration. Tiga formula kita ni kesemuanya ada acceleration. If the acceleration is constant, so kita boleh guna formula ni. Kalau problem kita tu, satu-satu soalan tu berubah dia punya acceleration, angular acceleration, means it will be the second part. Kita tidak boleh campurkan acceleration dalam ni. Okay, it must be a constant acceleration. So kalau sesuatu soalan tu acceleration dia dah berubah, mula-mula acceleration dia 7 mula accelerationnya is 7 radian per second square, the angular acceleration. So next, apa yang berlaku? Dia telah decelerate sebanyak 5 radian per second square. So bila berubah angular acceleration, akan menjadi the second part of the question. Okay, kita akan separatekan problem tersebut kepada first part and second part. Okay, nanti kita akan tengok pada soalan. Okay, so baru masuk lecture ya. Okay, the first one is about angular displacement. Theta as a symbol, it's an angle through which a point or line has been rotated in a specified direction about a specified axis. Okay, so contoh dalam ni adalah this. Okay, this. Pernah tengok this ni? Waktu korang sempat tengok this? Adalah kan? Okay, selain daripada hip hop this tu. Okay, samalah tu sebenarnya. Okay, so this tu dia rotate. Okay, here is the axis of rotation of the disc.
Okay, this akan rotate. Kalau tengok direction dekat sini, it's rotate in anti-clockwise direction. Okay, so next we have a certain point maybe. Okay, so point P dia tak ambil dari hujung kita punya disk, dia ambil dekat mana-mana point inside the disk. Okay, so the angular displacement, okay, mungkin dia dari point sini kot, yang bawah ni dulu, sebab dia akan rotate pergi ke point P. Okay, so the linear displacement S is the arc here. That is the linear displacement. Okay, so unitnya adalah meter lah. Untuk theta, angular displacement is here, is the location of our theta. Okay, it's an angle through which a point or line has been rotated in a specific direction about a specified axis. Okay, so R is the radius. Okay, if the disk rotate completely in one revolution, okay, nama lain untuk revolution adalah rotation. One complete rotation. Okay, so in a value of angle, it's a 360 degree. Kalau dalam unit of radian, it's a 2 pi radian. Okay, that is one revolution or one rotation of the disk. Okay, so figure 8.12 shows a point P on a rotating compact disk move through an arc length S on a circular path of radius R about a fixed axis. Okay, itu sama sahaja. The formula is S equal R theta. Theta is the angular displacement, S is the arc length, R is the radius. So unit for angular displacement can be degree or revolution or radian. Okay, so ada 3 lah unit untuk angular displacement. But what is the SI unit untuk angular displacement? We talk about unit. Okay, ada 3 unit untuk angular displacement. Boleh jadi unit radian, boleh jadi unit degree untuk angular displacement, boleh jadi unitnya adalah revolution or rotation. Okay, so juga adalah unit untuk angular displacement. But radian is the SI unit. So kenapa penting tahu SI unit? Sebab bila kita ada formula, we have to substitute the quantity in the SI unit. Okay, so the SI unit for angular displacement is radian. Okay, the second one is angular velocity. The symbol is omega. We have 2 angular velocity, average angular velocity and instantaneous angular velocity. Okay, sama sahaja macam velocity. Kita ada average velocity V average sebelum ni. Kita ada V average, right? Velocity in a linear motion, and also instantaneous velocity. Okay, from the definition, just the same, tambah sahaja perkataan angular displacement. Angular velocity is the rate of change of angular displacement. Before this, you learn about linear velocity. Linear velocity is the rate of change of displacement. Okay, tak ada perkataan angular. Yang lain semua sama je guys. Okay, so kita ada, sebelum ini kita ada V sama dengan formula of V adalah delta S kan, bahagi time interval. So sama je lah dengan angular velocity adalah change in angular displacement bahagi time interval. So itulah sebab tu namanya rate of change of angular displacement. Okay, so delta here bermaksud change. Okay, so means bila kita kata tentang perubahan displacement, dia adalah displacement final minus displacement initial lah. Means madam cakap displacement ni angular displacement final minus angular displacement initial bahagi dengan time interval. Okay, so
1 RPM. RPM, okay, angular velocity is a vector quantity. You know about this, and velocity is a vector quantity. Unit untuk angular velocity can be radian per second ataupun revolution per minute. Okay, yang ni panjang lah ni, revolution per minute. Okay, kita tak selalu buat formula, kita tak selalu buat simbol macam ni. Kita selalu buat simbol dia RPM terus, revolution per minute. Ataupun boleh jadi revolution per second. Okay, but the SI unit is radian per second. Okay, SI unit for angular velocity omega is radian per second. Okay, so you know kalau soalan tu bagi revolution per minute, okay, you should know how to convert the unit to SI unit radian per second. Okay, senang sahaja. 1 revolution per 1 minute. Okay, so 1 revolution per minute. Okay, dari revolution nak tukarkan kepada radian. Satu revolution, satu putaran adalah 2 pi radian. Okay, so dari revolution nak tukarkan kepada radian is times with 2 pi. Okay, times. Okay, so bahagi 1 minute nak tukarkan second sebab minutes is not the SI unit for time. The SI unit for time is second. 1 minute equals 60 second. So nak tukarkan minute kepada second times with 60. So dia ada per dekat sini. So means to convert RPM to radian per second is times 2 pi over 60. Okay, ingat sahaja yang ni, ini dia dah simplified lah, 2 bahagi 60. Okay, so tak perlu pun ingat yang itu. Okay, so itu untuk 1 revolution per minute. Okay, so next is instantaneous angular velocity. So tambah sahaja perkataan instantaneous, definitionnya adalah the instantaneous rate of change of angular displacement. Ataupun kita cakap the rate of change of angular displacement at a specified time. Okay, so bila kita cakap tentang instantaneous, dia adalah differentiating. Okay, so omega equal d theta over dt. Okay, differentiate angular displacement with respect to time. Okay, so every part of a rotating rigid body has the same angular velocity. Okay, every part of a rotating rigid body has the same angular velocity. Okay, contoh dekat sini. Okay, madam tak tahu ni namanya apa. Kita ada macam like satu rod dekat sini. Rod kita ada satu disc dekat tengah-tengah. Kita pun rotate. Kita rotate yang rod ni menyebabkan disc kita rotating as well. So every part, okay, every parts of the rotating body. Okay, kalau kita letaklah ada bintik-bintik dekat sini. Kan, diorang ni kan rotate sekali bersama-sama bila kita gerakkan. So itu maksudnya. Every part of a rotating rigid body will have the same angular velocity because it has the same body lah. Diorang ni berada di dalam satu body yang tengah rotate sekali bersama-sama. So same angular velocity. Its direction can be determined using right hand grip rule. Rasanya dalam gallery walk kan yang diberikan pada weekend ini ada kumpulan yang bagi tahu tentang direction of omega even though tak belajar pun lagi dalam circular motion. Okay, so advanced nota tu. Okay, diberikan macam mana direction of omega. We can determine direction of omega by using right hand rule. Right, mesti gunakan tangan kanan. Okay, kita rotate. So kita rotate, okay ni rod dia contoh, kan madam adalah rod, kita tengah bertentangan, okay. So kalau madam angkat tangan kanan, korang mungkin nampak madam tangan kiri. Okay, padahal ini adalah tangan kanan madam. Okay, so kita rotate dia, kita rotate in this way. Okay, so madam punya tangan ni kena macam ni lah. So in this, kita punya forefinger adalah in the direction of rotational tu. So omega is thumb kita, okay, ibu jari adalah in the direction of omega macam ni. Okay, so ini kalau dia rotate secara mungkin anti-clockwise.
Kalau kita rotate dia secara clockwise, okay, here is the direction of clockwise. Yang itu direction of clockwise. So ini adalah direction of omega. So menggunakan tangan kanan, dapatkan rotational punya direction. So thumb will show the direction of omega. Okay, so the third quantity as angular acceleration, symbol is alpha. Okay, alpha is a vector quantity. The SI unit for alpha is radian per second square. Okay, so kita ada acceleration yang positive sign and acceleration is in negative sign. Sama sahaja kalau alpha tu positif menunjukkan increasing. Omega kita angular velocity is increasing lah, so means acceleration. If the alpha is negative in value means deceleration. So angular velocity kita adalah decreasing. Okay, ini kita hanya tunjukkan positive direction sahaja. Kita tidak consider the negative direction. So kalau alpha itu negative adalah deceleration, means the angular velocity is decreasing. Okay, here is the definition of average angular acceleration, same as acceleration, linear acceleration. Okay, so average angular acceleration is rate of change of angular velocity. Kan, kalau acceleration linear motion, dia adalah rate of change of velocity. So tambah je perkataan angular velocity. So alpha, angular acceleration, is rate of change of angular velocity means delta W over delta time, delta omega over delta time. Change in omega means omega final minus omega initial. Okay, instantaneous angular acceleration is the instantaneous rate of change of angular velocity. When we talk about instantaneous angular acceleration, it means a differentiation. Okay, so kalau acceleration dia adalah differentiate omega lah. Kalau omega, instantaneous omega, dia adalah differentiate displacement kan. So dw bahagi dt is for instantaneous of angular acceleration. Okay, so madam pun dah bagi tahu tadi tentang direction of angular acceleration. Okay, ni dia penambahan. Okay, the direction of angular acceleration. If the rotation is speeding up means alpha kita adalah positive. Okay, alpha kita adalah acceleration. So alpha and omega will have the same direction. Okay, if it is speeding up means doing angular acceleration, positive angular acceleration. If the rotation is slowing down, okay, kipas tengah rotate ni kita nak tutup. Okay, madam switch off the fan. So bila kita switch off the fan, dia punya velocity makin lama makin berkurang. Okay, tapi dia tak patah balik rotate kan. Okay, cuma speed, dia punya bilah speed rotation tu makin lama makin berkurang. So omeganya masih sama sebab rotational directionnya masih sama. Tapi sebab it is slowing down, kalau kita belajar pun dalam linear motion, deceleration, the velocity and acceleration is in the opposite direction. So sebab tu bila object tu is slowing down, the omega and angular acceleration alpha is in the opposite direction when the object is slowing down. Okay, so next is relationship between linear velocity and angular velocity. Okay, so madam dah cakap dah tentang benda ni, relationship adalah dari V sama dengan R omega. Itu adalah relationship untuk antara linear dengan angular velocity. Okay, so ini adalah derivation dia. Madam tak perlulah madam cakap tentang derivation ni, boleh baca sendiri. Ini adalah relationship antara V dengan omega. The formula is V equal R omega. Okay, dia datang dari differentiating our displacement. Okay. Okay, so kita baca yang bahagian bawah ni.
every particles on the rigid body has the same angular speed, right? Tadi madam dah cakap kalau kita yang tengah rotate sekarang ni adalah objek ni, yang warna kuning ni dia tengah rotate. The axis of rotation adalah di bahagian sini. Okay, so macam kita tekan dekat situ, so kita akan allow dia bergerak rotate lah. Okay, so ini kan iPad ni contohnya, madam tekan dekat belah sini, so kita akan allow the iPad untuk rotate. So dekat bahagian axis of rotation tak boleh pergi mana-mana lah, stick to it. So yang boleh rotate adalah yang the rest ini. Okay, so di sini adalah axis of rotation of this object. So all the point dalam objek kita ni, okay, so every particles on the rigid body has the same angular speed. Omega dia sama. Okay, but the tangential speed is not the same. V-nya ataupun linear, nama lain tangential speed adalah linear speed is not the same because radius tak sama kan. Untuk objek yang pertama ni, kita buat ni dah. Okay, ni objek yang pertama. Okay, so objek yang kedua dekat belah sini. So dia punya radius dia, jarak dia tu tak sama. So walaupun dia punya nilai omega tu sama, tapi tangential speed is not the same because the radius of circle R is changing depends on the positions of the particle. So itu maksudnya lah. Okay, kalau dia berada di the same disk, so semua particles ni bergerak with the same angular velocity. Okay, and angular speed lah, velocity pun sama, direction dia adalah ikut sahaja the right hand rule tadi. Okay, but the tangential speed is not the same because tangential speed depends on the radius. Okay, so next is antara tangential acceleration dengan angular acceleration alpha. Okay, so ini adalah derivationnya. Okay, so secara kesimpulannya ini adalah formula, the linear acceleration ataupun tangential acceleration equal radius ataupun distance times with angular acceleration. You have to differentiate between angular acceleration dengan centripetal acceleration before this. Okay, angular acceleration adalah in a direction of omega kalau objek accelerate. Okay, centripetal acceleration we have learned about this adalah towards the, bukan center of circle lah, okay, towards the axis of rotation. Okay, so axis of rotation juga adalah center of the circle. So centripetal acceleration is the acceleration that is directed towards the center of circle ataupun directed towards the axis of rotation. Okay, so kalau nak dapatkan linear acceleration, kita perlu, ini adalah dalam bentuk vektor, tambahkan tangential acceleration plus centripetal acceleration. Untuk mendapatkan nilai linear acceleration adalah dari theorem Pythagoras between tangential acceleration and centripetal acceleration. Okay, so tangential acceleration dia tangent dengan curve kita. Okay, AT. Okay, so ni adalah AC kita. So linear acceleration adalah in between of them. So dia adalah theorem Pythagoras between these two acceleration. Okay. So next adalah tadi yang madam cakap tadi tentang parameter that connected between linear motion and rotational motion. Okay, this is happen when the acceleration is constant. Okay, sebagai analogy displacement, linear displacement adalah angular displacement, theta. Okay, initial velocity adalah initial angular velocity, omega naught sebagai analogy. Final linear velocity adalah omega sahaja, final angular velocity. Okay, acceleration, linear acceleration sebagai analogy adalah angular acceleration alpha.
Okay. So next kita ada relationship antara linear and rotational. S equal R theta, V equal R omega, A equal R alpha. Okay, so next kita ubahkan sahaja formula daripada linear motion punya formula menjadi rotational motion punya formula lah. So omega equal omega naught plus alpha t. Theta equal omega naught t plus half alpha t square. Omega square equal omega naught square plus 2 alpha theta. Okay, kalau formula S equal half V plus U times T, ini adalah formula yang keempat untuk linear motion. Cuma formula ini tidak dibekalkan dalam formula di page hadapan kertas soalan nanti. Tapi boleh hafal lah formula yang keempat ni, dia tidak melibatkan acceleration. Okay, sebenarnya formula ni datang dari teorem Pythagoras. Datang dari apa nama dia? Trapezium, bentuk trapezium tu. Okay, so theta equal half omega plus omega naught times t. Okay, so kalau tak hafal lagi formula yang rotational motion, boleh tulis dahulu linear motion punya formula sebab kita lebih korang mungkin lebih lebih hafal yang linear motion, lepas tu baru tukarkan simbol dia. Habis dah untuk the first subtopic 8.40. Okay, sekejap madam nak go through, takut ada something lagi sebelum second subtopic. Banyak sangat solution diberikan dalam korang punya lecture notes ni. Boleh tengok solution ni, tengok buat so that nanti bila dah assignment dah tak boleh tanya dah soalan dekat madam. Okay, madam takkan jawab soalan assignment. Okay, so buat, and kalau tak faham boleh tanyalah, banyak sangat example dalam ni kan. Okay, boleh buat, final answer pun ada. Okay, so itu sahaja untuk first subtopic. Boleh tak? Mungkin macam tak tahu sangat lagi kan. So tak apa, kita buat soalan mungkin lebih jelas selepas tu. First subtopic ni simple lagi. Okay. Oh ni, nanti tarikh PP. Nanti lepas ni kita tengok tarikh PP yang unit fizik hantar ni. Okay, korang kita tengok kepada soalan. Boleh tengok soalan korang? Ada soalan ke? Nak tanya apa-apa? Boleh lagi? Mengantuk ke di hari yang pertama? Ngantuk ke korang? Belum. Belum, okey. Jom kita tengok soalan nombor 6. What is the approximate angular speed for a green stone spinning at the rate of 8.3 revolution per second? Okay. So, apa nilai yang dia bagi tu sebenarnya? 8.3 revolution per second. Boleh tak madam buat dia sebagai RPS? Sebab dia revolution S negative 1 adalah revolution per second. Okay. So sebenarnya dia bagi nilai apa ni 8.3 ni? Frekuensi. Frekuensi unit dia hertz. Omega. Frekuensi. Angular frequency bukannya frekuensi. Angular frequency ataupun angular velocity lah, omega. Okay. So soalan tu minta angular speed. Dia nak dalam radian per second ke? Maksudnya dia nak dalam unit radian per second. Tak jelas kan dia punya ni? Tak jelas, cakap je lah nak convert kan. Lagi senang nak faham. Okay,
Sebab dia minta angular speed kan. Yang ni angular speed lah ni omega ni. Cakap lah dia nak dalam radian per second. Boleh tak? Okay, so kita kena tukarkan unit revolution per second kepada radian per second. Juga adalah omega. Simbol yang sama. Okay, angular speed pun simbolnya adalah omega. Okay, so how to convert it? 8.3 ni adalah revolution per 1 second. So second tak perlu tukar dah lagi. Second is the SI unit. Yang kena tukar adalah revolution sahaja. How to convert between revolution to radian? Darab 2 pi. Darab 2 pi because 1 revolution equal 2 pi radian. Okay, so darabkan sahaja dengan 2 pi. Tekan kalkulator korang. Second tak perlu nak buat apa-apa sebab dah memang dalam SI unit. So betul tak dapat jawapan? 52.2 radian per second dapat macam tu je lah nak convertkan. Okay, so next B. Convert to 600 korang. Sebenarnya chapter 8 ni madam adalah pensyarah in charge. Lupa pula. Madam adalah pensyarah yang membuat soalan chapter 8 sekali dengan lecture notes. Okay, so maksudnya kalau madam tak faham soalan A tu, padahal madam yang buat. So madam condemn diri madam sendiri. Mungkin kena betulkan sedikit ayat dia dekat situ lah sebab tak jelas sangat kan. Okay. So convert to 600 RPM. RPM tu stand for apa? Omega. That is the revolution per minute. revolution per minute to SI unit. Okay, so dia bagi 2600 RPM. That is the quantity for omega, betul, angular velocity. Nak convertkan kepada SI unit. SI unitnya apa? Radian per second. Radian per second. Okay. So macam mana? Nombor ni memang tak ada buat apa-apa ya. Nombor ni salin sahaja. Sekarang ni baru nak tukarkan. Okay. Dia bagi tahu 2600 revolution dalam masa 1 minit. Per 1 minute. Dalam masa 1 minit, objek tu buat 2600 putaran. Okay. Rotation. Okay, so macam biasa dari revolution kena tukarkan kepada radian. So, darab dengan 2 pi. Okay, minutes perlu tukarkan. Minute is not the SI unit. Kena tukarkan minute kepada second. 1 minute equal 60 second. So, darab dengan 60. Okay, ada per dekat bahagian tengah-tengah diorang ni. So 2600 darab 2 pi bahagi 1 darab 60. Satu tu tak tekan pun tak apa. So dapatlah unit radian per second. Dapat tak jawapan akhir? 272 jawapannya. Radian per second. Betul? Betul madam. Okay, kalau salah tu maksudnya madam lah yang salah. Okay, maksudnya madam salah buat soalan ataupun salah type macam tu lah. Okay, kita move kepada nombor 7, boleh? Boleh. Okay. A bucket of mass 2 kg is rotated at constant speed in a vertical circle of radius 8 meter. Okay, vertical circle, okay. Kita ada bucket. Kita buat dia circular motion. Bucket ni itself, dia adalah circular motion. Tapi the whole system of a bucket, kan, ni adalah axis of rotation. So the whole bucket tu sekali dengan tali, the whole system kita adalah rotational motion. Kalau bucket ni sahaja adalah circular motion, adalah particle kita. Okay. So dia kata the bucket makes 1 revolution in 4.2 second.
Okay, apa tu? Nilai 4.2 second. Period. Period, sebab one revolution kan. Period adalah time for one revolution or one rotation or one complete circle. Okay, so 4.2 tu adalah period capital T. Dia adalah time taken for one revolution. For the bucket, position at maximum height, calculate the magnitudes of angular speed. Okay, so kebetulan madam memang buat bucket ni dalam position of maximum height lah. So ni lah maximum height dalam keadaan waktu bucket ni berada at the top of the circle. Okay, so soalan tu minta berapa nilai omega semasa dia berada di maximum height. Macam mana korang nak dapatkan nilai omega? Idea. Macam mana nak dapatkan omega? Omega sama dengan 2 pi over T. Ya, sebab kita ada period kan, dan omega dia ni sama je sebab dia kata dekat sini constant speed. So omeganya pun sama je lah. Okay, omega tidak berubah. Dia dekat atas ke, dekat bawah ke, kat mana-mana positions of the bucket dekat sini, dekat bulatan ni omeganya sama. So dia dah bagi period dah. So masukkan sahaja nak dapatkan omega. Berapa jawapannya? Tekan kalkulator jangan ikut macam madam. Madam tak exam. Korang yang exam. Betul, 1.496. 496 samalah. 496. Unit untuk omega. Apa unit omega kita? Rad per second. Radian per second. Okay, ingat ya unit omega, lepas ni alpha. So dia gantikan saja kan, kalau linear meter per second, kalau rotational velocity radian per second. Macam tu. Okay, senang je nak ingat formula, nak ingat unit juga. Okay, B, linear speed. Apa simbol linear speed? Apa simbol dahulu? V. Okay, soalan minta V. Nak guna formula apa ni korang? Kita ada omega, kita ada mass, radius, period. Nak guna formula apa ni nak dapatkan V? V equals to R omega. Yes, kita dah ada omega kan. So sebenarnya kalau dah ada omega, darab je dengan radius. Okay, so dapatlah V. R kita 8, omega tadi boleh substitute. So dapat 11.97, betul? Kurang. Dapat tak? Tekan kalkulator. Dapat madam. Dapat 11.97. Okay. Apa unit untuk linear speed? MS negatif. Negatif 1. MS negatif 1. Okay, linear speed. Sama je. So centripetal acceleration. Next adalah centripetal acceleration. AC bukannya alpha. Bukan angular acceleration. Dia minta centripetal acceleration sama macam chapter 6 sebelum ni. Okay. So apa AC kan as a symbol of centripetal acceleration. Apa formula yang kita nak gunakan? Boleh ada dua formula. Nak guna formula mana? V square over R. V square over R, ataupun nak guna formula R omega square pun boleh. Mana-mana satu. Okay, ikut yang mana korang suka. Cuba buat. Substitute sahaja. Dapat tak jawapan bawah? Jawapan bawah 17.91. Dapat? Tekan kalkulator, substitute, tekan kalkulator. Dapat ya? Semua dapat? Okay, good. Kalau tak dapat bagi tahu. Okay. So, apa unitnya? AC kita masih lagi unitnya adalah MS negative 2. Sebab towards the center of circle, so dia macam linear juga.
Okay, centripetal acceleration adalah ms negatif tu sama macam linear acceleration punya unit lah. Yang tak sama unit nanti adalah alpha, angular acceleration. Unitnya adalah radian per second square. Okay, alpha yang unitnya lain. Centripetal masih lagi sama macam linear punya unit. Okay, so kita pergi ke nombor 8. A deep sea fisherman hooks a big fish that swims away from the boat, pulling the fishing line from his fishing reel. Okay, so dia tengah pancing ikan kan, kat kita punya pancing tu kita ada reel dia yang kita pusing-pusingkan tu, kita rotatekan dia kan. The whole system is initially at rest. And the fishing line unwind from the reel at the radius of 4.5 cm from axis of rotation. The reel is given an angular acceleration of 110 radian per second square for 2 seconds. Okay, soalan minta what is the final angular velocity of the reel? Okay. So kita keluarkan maklumat dia, apa yang korang tahu mula-mula? Apa kuantiti yang kita tahu mula-mula sekali? Initially at rest. Initially at rest. So apa tu, nilai apa tu? Adakah U dia? U, tapi yang ini bukan linear kan? Ini adalah rotational motion. Omega naught. So omega naught kita panggil ni, maksudnya original omega. Okay, so omega naught is 0 radian per second. It is initially at rest and object move in a rotational motion, not the linear motion. Okay, so next is apa lagi yang kedua? Radius, right? So dia bagi radius 4.5 cm. Lagi? Angular acceleration. What is the symbol for angular acceleration? Alpha equal 110 radian per second square for time 2 second. Soalan A, dia minta final angular velocity of the reel. Okay, so apa simbolnya? Omega. Omega sahaja sebagai final angular velocity. Okay, so ini adalah dari equation sama macam related to the linear motion. Okay, apa formulanya kita nak gunakan? Kita ada 4 kuantiti tapi R tidak termasuk dalam formula kita kan? So kita ada 3 kuantiti. So apa yang kita tak ada? V equals U plus AT. So omega sama dengan omega naught tambah alpha T. V square equal U square plus 2AS. Itu formulanya lah. S. Kita tak ada S kan? Tak ada displacement kan? V equals to U plus AT. V equal U plus AT. Formula yang pertama. V equal U plus AT. So kita convertkan kepada simbol rotational motion. V adalah omega sama dengan omega naught plus alpha T. Macam ni. Boleh? Formula yang pertama, lepas tu korang tukarkan simbol. Okay, boleh substitute nak dapatkan omega. Time 2. So omega kita dapat 220 kan? Apa unit dia? Radian per second. Radian per second. Okay, senang je kan sebenarnya? Okay, so next B. What is the speed of the fishing line when it leaves the reel after 2 seconds has elapsed? Sebab selepas tu dia unwind dah. Kita punya ikan terlepas, okay? So maksudnya dah
kita dah tak win dah lagi kita punya real. So dia akan bergerak macam mana? Straight Dia line. akan bergerak in linear motion. Okay, soalan ni dia cakap tentang speed, linear speed. After 2 second has elapsed. So selepas final velocity lah, which is 2 second. So soalan minta speed ya. So apa simbol dia dahulu? Kalau madam tanya, apa simbol dia dahulu? Speed. Nak buat simbol huruf apa? V. V Okay, so kita dah ada omega ni adalah nilai angular speed semasa time 2 second. Okay, so kita nak buat macam mana nak dapatkan V? V equals to R omega. R omega lah, kan kita dah ada omega selepas 2 second. So dapatkan sajalah linearnya. Okay, R dah diberikan, cuma R kita dalam sentimeter. We have to convert it to meter. So nombor ni salin 4.5 senti. Nak buang senti. Senti eksponen berapa? Negative 2. Ingat? Negative 2 prefix kita. Okay, so ni adalah bahagi dengan 100 lah sebenarnya. Daripada sentimeter nak tukarkan kepada meter. Okay, darabkan dengan omega kita 220. So dapat. Malas betul nak tekan kalkulator. Korang tekan kalkulator. Jangan jadi macam madam. 9.9. 9.9 ms negative 1. Dapatlah jawapan. Okay, V linear speed adalah ms negative 1. Okay, so next say, how many revolution does the reel make? So soalan minta apa ni? Apa simbol dia? How many? Theta. Soalan tu minta theta. Tapi theta ni unitnya adalah radian. Tapi nanti kita akan tukarkan sebab unit lain untuk theta adalah revolution. Okay, kita dapatkan theta macam biasa dalam unit radian. At the end, final tu nanti kita akan tukarkan dalam revolution since soalan minta how many revolution. Dia tak nak unit radian. Okay, so korang kita dah ada 4 dah kuantiti. Kita dah ada 4 kuantiti yang dibekalkan. So boleh guna mana-mana formula untuk dapatkan theta. Madam guna formula yang keempat lah. Okay, terus dapat theta kan. Formula keempat, S equal half U plus V times T. Ni formula yang keempat kita. Okay, so tukarkan kepada simbol rotational, kuantiti untuk rotational, theta equal half. U adalah mu naught, mu naught angular, omega naught. Okay, omega naught plus final velocity is omega times T. Okay, masukkan. Initially at rest kan. So omega final kita tadi 220 times time dia tadi 2 second. So dapat 220 lah kan. Okay, so 220, apa unit theta kita tadi madam cakap? Radian. Radian. Okay, macam mana dari radian nak tukarkan kepada revolution? 1 rad equals to 2 pi. Terbalik. 2 pi rad. Okay, so 1 revolution sama dengan 2 pi radian. So dari radian nak tukarkan kepada revolution? Bahagi 2 pi. Okay, so korang bahagikan dengan 2 pi. So dapat berapa theta kita? 220 bahagi 2 pi. Kalau kita buat kalkulator kan bahagi tu, kita tak buat kurungan. Jawapan sama lah. Maksud madam cara tekan kalkulator tu 220, madam tekan bahagi. Bukan tekan pecahan kan. Sebenarnya kita boleh je tekan pecahan kan dekat atas ni. Okay, contohlah madam nak tekan bahagi.
Bahagi dengan madam tak buat kurungan pun. Madam terus buat 2 darab. Tak ada darab 2 shift pi. Nampak tak ni screen ni? Okay, kalau tengok kamera madam 220 bagi 2 pi. Dapat jawapan sama tak? 35. Okey je. Kalau tak tekan kurungan pun tak apa kan? End up kan dia macam tadi autokan kurungan. Baru madam nampak dia autokan kurungan. Bagus kan kalkulator ni? So jawapannya 35 ya. 35.01. So revolution ni dia boleh je decimal places jangan risau. Okay, so jangan ingat macam mana boleh 75.3 putaran madam. Kan apa maksudnya 75.3 putaran? Dia sebenarnya boleh je 0.3 tu sebab kadang-kadang student confused. Boleh ke madam letak decimal places sebab putaran ni kan dia mesti whole number. Putar 4 kali, putar 5 kali, putar 6 kali. So macam boleh nak cakap putar 6.5 kali. Boleh je, jangan risau. Boleh je pecahan untuk kita punya revolution ataupun rotation. Okay. So itu next day. Kita dah habis masa dengan lecture. Nanti kita rehat dulu sekejap. Mungkin nombor 9 adalah nanti adalah homework. Okay. So next adalah D, how many meters of fishing line come off the reel at this time? How many meters? Soalan minta apa ni? S. Displacement lah ni, sebab unit dia meter. Okay, nak guna formula? Guna formula apa? Theta equal to S over R. Theta equal S over R. Okay, jangan ingat formula tu. Kita tak payah ingat yang over. Kita ingat yang tak ada over. Senang nak ingat. S equal R theta. Okay. So itu boleh substitute. R kita 4.5 cm tadi. Tukarkan kepada meter. So eksponen negatif 2 untuk senti. Theta kita tadi 35.01. Berapa? Dapat sama ke? 9.9. 9.9 meter. Okay, dapat je kan? Sama. Madam. Ya. Theta tu kena buat dalam radian kan? Tak, dia kata how many meters. Madam ambil nilai yang dalam revolution. Revolution. So kena dalam radian lah sebab mesti SI unit. Theta kita SI unit dalam radian. Bila kita substitute dalam formula, mesti ambil yang SI unit punya value. Baru dapat 9.9 lah. Ya, madam. Betul? Betul, Okay, madam. good. Sorry. Thank you. So nombor 9 ni madam jadikan dia as homework. So sama juga guna formula yang linear motion tu lah. Okay. So madam rasa itu sahaja untuk lecture. Kita rehat dahulu pukul 9 tambah 5, 9, 11 minit macam tu lah lebih kurang. Kita akan sambung dengan lab session. Okay.
Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kita continue semula ya untuk bahagian lab session. Boleh? Dengar ke suara madam? Dengar, madam. Dengar madam. Okay, so pertama sekali adalah announcement lah tentang tarikh PB. Okay. Boleh tengok di Telegram unit physics juga ya. Yang ini yang dibekalkan. So kita dah pun settle untuk UPS 1. Next adalah practical skill video yang berlangsung sekarang lah. Diberikan rubrik pada hari Jumaat. So ada masa 2 minggu untuk menghasilkan video 1 minit je video ni sebenarnya. Okay, dan disubmit pada 30 hari bulan 9 pada hari Khamis. Lebih kuranglah 2 minggu. Okay. Selepas itu pada minggu seterusnya akan start dengan UPS 2 dahulu. Alhamdulillah. Selepas UPS 2 barulah assignment chapter 8 yang madam cakap tadi. Chapter 8 adalah soalan assignment. Akan diberikan assignment pada tu. Waktu cuti ke ni? Waktu cuti lah lebih kurang. Ada kita cuti 10 hari bulan 10 ke 11 hari bulan 10 lah macam tu. So yang ni yang waktu cuti ni nanti. Okay, selepas tu adalah baru practical test dari segi report writing. Untuk report writing yang kelima ni masih lagi tajuk SHM tapi bukan guna data korang. Okay. So data yang madam suruh ambil pada weekend lepas tu adalah untuk buat praktis sahaja. Untuk praktis membuat lab report dan pada 22 hari bulan 10 ni tak tahu ikutlah masa korang tu berapa hari bulan kan, kita akan start dalam masa within that range tu akan buat practical test, data akan dibekalkan. So kena buat apa? Kena buat jadual, kena buat table kan macam tu lah, kena buat objektif, teori tak payah, prosedur tak payah, apparatus pun tak payah. Yang madam tengok daripada rubrik tak perlu pun buat yang itu. So terus kepada data tabulation, maksudnya observation kita, buat graph, buat analisis centroid, cari nilai gradient sama nilai dengan apa untuk dapatkan objektif. Next buat discussion, conclusion. Okay, itu adalah report writing. And last sekali adalah UPS 3 yang ni. So kalau nak tengok dari segi timeline yang lebih jelas, madam rasa macam ni lah rentetan daripada apa yang berlaku. So yang ni lebih jelas lah maksudnya apa yang ni. Kita sekarang berada di yang kedua lah, practical skill. Okay, so itu adalah berkenaan dengan PB. Dan untuk kelas 165 mungkin madam tak cakap lagi tentang video. Okay, apa practical skill yang video tu? Yang ini. Okay, dia cakap dekat sini. Video rakaman untuk home based experiment adalah dari eksperimen simple harmonic motion. Video itu 1 minit sahaja, 1 minit video. Okay, jangan lebih daripada itulah, mungkin extra plus minus lah macam tu ya. So kita dah pun edar rubrik pada hari Jumaat yang lepas. So bear in mind bahawa video tersebut akan contribute kepada 15% of your practical skill test. Okay, 15 markah untuk 1 minit video. Wow, sangat senang guys. 1 minit je video, dapat terus 15 markah. Okay. Tarikh serahan video adalah pada Khamis tersebut. Lambat daripada masa ini, 1 hari lambat adalah penalize 1 markah. Okay. So itu adalah dari segi rubrik lah. So kita ada late submission. Okay. Kalau late submission tu akan 1 hari lambat adalah 1 markah akan ditolak. Okay, so macam mana dengan video tu? Ya, kita tengok sedikit rubrik. Mana rubrik dia? Yang ni. Yang madam pun ada share dekat korang. Okay, so by the way dia dah share dekat unit physics. Sekejap
Okay. So dia dah share dah rubrik ni dekat Telegram Unit Physics. Madam pun share semula dekat Telegram tutorial. Okay, so 15% tadi Madam dah cakap dia adalah dari referring to the experiment 5 simple harmonic motion home base. Okay, mungkin korang sedikit confused dengan eksperimen 5 yang dijalankan pada minggu ini. Okay, dengan video. Korang confused yang itu. Okay, so eksperimen 5 adalah yang dalam lab manual tu lah yang dia bagi arahan berapa length kena bagi. Untuk video specifically, apa yang perlu ada dalam video tersebut. Pertama, how you set up the apparatus. Perlu dimasukkan dalam video tersebut, how you set up. Include yourself too. Mesti ada muka korang lah. So that tahulah yang video tu memang korang yang buat, bukannya kawan yang buat. Dia just tangan je, kebetulan tangan tu sama je shape kan. Dia punya kelebaran tangan, putih tangan tu sama je, tak nampak siapa yang tengah set up tu. Perlu masukkan muka bila set up the apparatus. Okay, itu yang pertama. Kedua, you measure and record the length of the string ataupun thread yang digunakan. Okay, so mungkin nak tulislah sedikit tentang benda ni. Apa yang penting. Sebab yang bagi markah ni madam. So madam perlu bagi tahu nak dapat full marks tu macam mana. Okay. You measure and record satu sahaja length. Kalau dari segi lab manual dia suruh banyak kan. 40, 50, 60 berapa cm. Dia banyak kali lah sebab mesti eksperimen repeated kan. Mesti itu adalah manipulated variable. Untuk video ni measure satu je length. And madam suggest ambil length yang paling rendah. Sebab bila length rendah cepat sikit dia punya oscillation. Kalau length tu panjang, video dah lah 1 minit je. So maksudnya ambil yang madam suggest 40 cm. Tapi up to you, madam tak penalize kalau yang ambil berapa length lah. Ni madam punya suggestion. So perlu tunjuk macam mana korang measure and record the length. Measure tu dari mana sampai mana. Itu yang penting. Measure dari mana length tu sebenarnya. From where to where. So madam nak tahu yang 40 cm korang ambil tu dari mana sampai mana sebenarnya. Jangan tunjuk benda padlock korang tu. Jangan tunjuk sini 40 cm. Yang ini madam tak nampak. Dekat mana tu? Dari mana kosong tu letak dekat padlock ke kosong tu letak dekat tali? Madam nak tahu 40 cm tu dari mana sampai mana korang measure. Macam tu. Okay. So tunjukkan dalam video tersebut from where to where you record the length of the string. Bukan length dengan padlock sekali. Okay, and record. So bila record, kena bagi tahu berapa yang dapat. Okay, yang record ni rasanya boleh masukkan dekat yang kelima ni. Okay, yang dalam video ni mungkin measure je dulu, belum record lagi. Okay, nombor 3, you measure an angle of oscillation. Okay, so angle of oscillation that is less than 10 degree from vertical kan? 10 degree from vertical. Dia tak letak kat sini sebab sebenarnya sama macam report kan? Sama macam eksperimen 5. 10 degree tu dari vertical kan? Sebab bila letak protector, 90 degree tu belah sini. Okay, so kita punya tali tu dia adalah less than alhamdulillah. Less than 10 degree. Okay. So record. Record yang 10 degree tu. Nak nampak kan dekat mana 10 degree tu. Tunjukkan. Okay. So ada benda yang boleh buat video. Ada benda yang mungkin macam nak snap picture. Ada student tanya boleh tak saya snap picture. Kalau yang nombor 3 ni bolehlah snap picture. Kalau nombor 2 ni madam nak tengok dari mana sampai mana. Kalau rasa picture tu boleh muat, madam boleh nampak, tak apa picture. Kalau rasanya benda tu adalah satu slide, satu macam kamera,
kena minta tolong rasanya kan, siblings untuk tolong ataupun parents untuk tolong dari mana, so that madam nampak bacaan kosong tu sehingga contoh 40 cm, 40.0 cm. Yang itu perlu mungkin video macam tu. Okay, so next you are counting 5 complete oscillation. Untuk video dia minta 5 sahaja. Untuk lab manual, untuk eksperimen 5 sebelum ni dia minta 10. So maksudnya pastikan 5 sahaja sebab ada yang dah siap. Ada yang dah siap video, dah submit dekat madam, cuma dia minta madam tolong tengokkan kan. So tak apa, madam pun tak bagi markah pun lagi. Itu cuma maksudnya madam boleh tak suggest apa lagi penambahbaikan. So tu madam cakap lah sekarang ni, sebab yang awak measure tu adalah 10 oscillation. Untuk video dia minta 5 oscillation sahaja for one length tersebut. So suggestion dia choose the shortest length. Tadilah madam punya suggestion adalah 40 cm. Sebenarnya boleh je nak letak berapa-berapa pun boleh, 30 ke, tapi takut makin lama makin laju. Takut madam tak nampak dah oscillation. Okay, oscillation sangat penting. Ini adalah video, bukannya picture. Sebab madam pun akan count 5 complete oscillation. So bila buat video, okay, letak sekali korang punya handphone yang nak tekan stopwatch tu, madam perlu tahu dekat mana korang start the time, waktu position dia dekat mana, sebab madam pun akan kira 5 oscillation. Nak tengok betul tak 5 oscillation, tantah kira 7 oscillation ke 8 oscillation ke, siapa tahu, betul tak? So maksudnya pastikan kedudukan tu, maksudnya sekali dengan stopwatch, sekali dengan korang punya pendulum. So start time tu madam tahu, korang start time waktu pendulum berada belah kiri ke korang start time waktu pendulum berada belah kanan. So madam pun akan count 1, 2, 3, 4, 5. Betul, lepas tu korang stop the time. Betul, 5 oscillation dia tengah count. So madam nampak kalau dah buat untuk 10 complete oscillation boleh? Tak boleh. So kena buat semula. So sebab tu madam ada juga pesan setup tu jangan buang. Kan mungkin dah buat waktu weekend, dah kemas-kemas dah setup tu. So biar sahaja setup tu dekat situ sebab kena prepare juga video. So kena buat 5 oscillation for one length. Okay, one length only sebab ada video yang dia dah tunjuk beberapa length. Okay, so nanti yang oscillation dia macam jadikan dia cepat sebab nak 1 minit je kan, tak payah cepatkan. Okay, so tunjukkan waktu. Mungkin madam macam apa, mungkin kalau tak nak tunjuk time, boleh buat dia sebagai kita edit video tu, boleh buat dia sebagai nombor tu keluar. 1, 2, 3, nombor, madam nampak numbering. Kalau tak masukkan timer sekali. Okay, so creativity sendirilah. Yang penting madam faham yang korang tengah count 5 complete oscillation. Madam boleh kira sekali dengan korang. Madam boleh nampak time yang bergerak. Okay, so nombor 5 baru measure and record the time of oscillation yang 5 oscillation tu lah. Okay, so include your data tabulation. Ini yang tak ada juga dalam video yang submit dekat madam, tak ada data. Data yang dia bagi adalah data eksperimen 5 yang 10 oscillation. Okay, untuk data ni satu je lah kita punya row. Okay, sebab kita hanya ada length, okay, dan time sahaja. Satu je untuk 40.0 cm, berapa time dia, satu je data. Ni jangan lupa ya, unit and uncertainty macam biasalah. Tak perlu dah madam cakap untuk eksperimen yang ke-5 dah ni. Okay, so berapa time dia, so include your data. So nombor 6, conduct the experiment safely. Kalau ada apa lab report, SES mungkin ada lab code, mungkin ada lab code kan. So kalau yang tak ada lab code tu tak apa je code. So yang penting madam tengok kawasan yang selamat lah. Okay, so mungkin lebih kurang bonus juga sebenarnya, bonus mark untuk nombor 6 ni. Okay, bukan di kawasan yang berbahaya. So next adalah all apparatus are removed properly. Okay, selepas menyelesaikan eksperimen perlu kemas. So tunjuklah sikit kemas. Tunjukkan sikit, okay dah hilang dah benda tu, semua letak kat tempat asal. Gitulah. All apparatus are removed properly after the experiment. Okay, ini yang perlu dilakukan oleh awak.
Okay, so make sure you include all the criteria above in your video. You are not allowed to use any video published by others as part of your video content. Okay, mesti semuanya originally daripada awak sendiri. Okay, so dari segi markah, ini adalah rubrik permarkahan. So, madam akan tengok dari sinilah. Okay, setup nak bagi markah berapa? Nak bagi markah 3 ke, 2 ke, macam tu. Okay, so sebab sebenarnya simple saja, make sure korang dapat 15 markah untuk practical test skill ini. 15 markah free nak bagi ni. Cuma mesti ada lah benda tu. Okay, so kesemua yang tadi ada berapa kriteria tadi? 7 kriteria tu sebenarnya ada je dalam benda ni. Semua ni 7 kriteria, sama je. So total adalah 21 markah. And daripada 21 markah ni kita akan convertkan lah menjadi 15 markah yang contribute into your PB. Okay, faham? Ada nak tanya tak lagi untuk ni? Practical skill. Madam, saya nak Ya. tanya yang travelation tu time taken for 5 oscillation ke period of oscillation? Dia time untuk 5 oscillation, dia tak minta period lagi. Sebab yang ni belum lagi buat lab report kan, kita tak tahu graf dia suruh buat graf apa versus apa lagi kan, sebab ini cuma practical skill sahaja untuk dapatkan time oscillation, time for 5 oscillation lah ni. Tapi kalau nak buat extra period tu boleh je, tak jadi masalah. So yang madam tengok adalah dari lengthnya dan time-nya dapat berapa time for 5 oscillation. Uncertainty perlu di-includekan, ini adalah record, okay. So bila record means beri table tu mesti complete lah. Sekali decimal places dia ikut uncertainty, okay, unit mesti ada dalam table. Okay, lagi? Soalan lain lagi? Boleh ni 1 minit je kan video ni. Okay, so clear lah. So kalau ada apa-apa soalan lagi, kalau rasa nak buat awal, bagus buat awal. Lepas tu cakap, madam tolong madam checkkan. Apa lagi? Siapa madam. tadi? Ya Amir. Time tu ambil sekali je. Dia kena ambil 3 kali as average. Oh, sekali je. Okay. Yang ni sekali je. So yang sebab nanti takut kalau banyak kali takut lebih dari 1 minit. Kalau rasa muat video tu buat 1 minit without korang fastkan. Jangan fastkan sesuatu benda yang penting. Okay? So kalau kita tak fastkan video kita, tak lajukan video kita tu muat beberapa time, bolehlah nak buat 2 kali. Madam pun tak sure. Tapi sekali pun dah okey dah. Yang penting madam boleh dah count 5 dan madam tengok time tu dia stop dengan dia betul tak stop, dia terus start dan stop di tempat yang betul. Dia timer. Macam tu. Okay? Kalau boleh 2 time, boleh 2 time. Lepas tu dapatkan time average. Okay, good question. Betul? Lagi? So madam kata tadi boleh buat awal sebelum daripada yang berapa hari bulan? 30 hari Khamis tu. Buat awal, lepas tu cakap, madam check dulu madam, saya punya jangan terus bagi markah, check dulu. Gitu kan strateginya. Okay? So nanti madam akan suggest, madam tak faham lah yang ni, kalau video yang ni madam bagi 2 je markah. Untuk bahagian yang ni, kalau awak rajin nak buat lagi, boleh buat lagi video tu, nanti madam tambahlah juga markah. Gitulah contohnya kalau rajin. Kata, madam saya dah tak nak buat dah lagi, madam bagi je lah 2 markah. Itu pun boleh juga, maksudnya macam tu, up to korang. Okay, so madam punya pesanan, madam kata practical skill ni kalau boleh dapatkan 15 markah. Yang ini yang boleh dapat 15 markah, yang practical skill ni dengan lab report dapatkan 15 markah, 30 markah solid untuk PB korang. Sebab apa? Sebab kita practice dia setiap kali. Kalau UPS madam tak boleh bantu. UPS korang kena jawab soalan objektif tu betul-betul. Madam tak ada dengan korang. So UPS mungkin akan rendahkan markah korang. Untuk lab ni, amali ni madam boleh bantu kalau within that range lah maksudnya. Kalau belum lagi sampai deadline, madam boleh suggestkan apa yang better.
Macam tu. Okay. So bear in mind juga yang madam takkan memberi markah bonus sebab madam ajar semua benda, madam bagi tips, semua benda tips macam mana cara madam evaluate. So korang follow that tips, so dapat dah markah. Tak perlu kepada bonus mark. Okay, tak ada bonus mark pun. Okay, so madam rasa habis dah untuk practical test. Kita kembali kepada eksperimen pada minggu ini adalah berkenaan dengan simple harmonic motion. Simple harmonic motion ni adalah chapter ke-9 selepas rotational motion of a rigid body. So tak belajar lagi lah. Ini adalah motion yang terakhir yang korang belajar. Selepas rotational motion, kita ada simple harmonic motion. So, in example of simple harmonic motion adalah simple pendulum. Okay. So, apa itu simple pendulum? Simple pendulum ni yang eksperimen yang korang jalankan lah. Okay. Macam ni kan. So, objek ni dia apa? Dia bergerak back and forth secara periodically kan. Sekejap ke kanan, sekejap ke kiri, sekejap ke kanan, sekejap ke kiri. Dia period dia ada satu kala dia bergerak. Sama je pergerakan dia tu. Okay. So soalan pertama, what is a simple pendulum? Example untuk simple harmonic motion adalah simple pendulum. Yang inilah yang madam tengah lukis ni gambar ni. Okay. So apa maksud simple pendulum? Madam macam malas sangat nak tulis. Boleh tak madam bagi skema jawapan ni sekejap ya? Madam bagi skema jawapan terus untuk ni lah. Untuk di downloadkan dia sekejap Tak boleh download ke? Sekejap ya. Ada kan jawapan ni? Okay, kita tengok jawapan lah terus so that madam tak payah nak salin. Tak payah nak tulis. Okay. Ni So apa itu simple pendulum? Is one which can be considered to be a point mass suspended from a string or rod of negligible mass. So simple pendulum ni kita ada tali. Tali tu kita anggap dia mass dah. Tak adalah tali tu kita anggap negligible mass. So dia gantung sekali point mass contohnya sebagai satu rod dekat sini. Satu bob namanya bob. Okay, dekat sini sebagai point mass kita. Okay, so motion of the object, okay, so motion of object ni dia akan bergerak lah ke kiri, ke kanan macam ni kan. So itu adalah kita panggilkan dia sebagai periodic motion. Periodic motion ni adalah pergerakan secara berkala. Okay, berulang-ulang pergerakan tu tersebut adalah secara berulang-ulang dan ada tempoh masa dan tempoh masa dia tu sama je sebab one oscillation kan, dia bergerak sini ke sebelah sini lepas tu bergerak ke sini. So itu adalah nilai P period, time tersebut, berapa masa yang diambil to complete one oscillation. Okay, adalah nilai period kita. Okay, so sebab tu dia adalah periodic motion. Okay. In simple harmonic motion, ada two quantity that is proportional with displacement.
Okay, so displacement X is proportional dengan acceleration. Okay, so nanti kita belajar lagi lah. So tak faham lagi sebenarnya korang sebab tak belajar lagi. So just dengar sahaja. Untuk simple harmonic motion, displacement is directly proportional with acceleration. Acceleration directly proportional with force from Newton's second law. So dua lah kuantiti yang X tu, yang displacement kita adalah in directly proportional. Okay, cuma dia ada negatif sebenarnya. X dengan A ni adalah opposite, always opposite in direction. Okay, so next, apa condition untuk simple harmonic motion? Apa syarat-syarat untuk buat simple pendulum? Pertama, so mass of the spherical box tu adalah a point mass, satu mass yang condense di tengah-tengahnya, satu point mass. The mass of the string is negligible. So amplitude of oscillation mesti kena sedikit sahaja sebab kita nak buat SHM ni kita perlu kita perlu in an isolated system where there is no loss of energy. So kalau tak nak loss of energy, kena air resistance dia kena kurang. Salah satu cara untuk mengurangkan air resistance selain daripada tutup kipas adalah angle dia tu kecil je. Berbanding kalau kan kita buat, korang dah buat dah eksperimen 5 ni guna 70 degree kan yang last kali punya step. So kalau 70 degree tu besar sangat kan, korang tengok ayunan dia pun dah nak macam buat bulatan dah ayunan korang punya padlock tu. So tidak dikira sebagai simple pendulum, a very large error kalau angle kita sangat besar. Okay, less than 10 degree from vertical lah. Okay, yang kelima, does the period of oscillation depends on mass? Okay, so period tidak depends on mass. Nak berkata besar ke padlock yang korang guna, kecil ke padlock korang guna, sebenarnya period tidak depends on mass. Sebab nanti kita akan belajar formulanya, period adalah 2 pi sec L over G. Okay, so 2 pi is a constant, G is the gravitational acceleration 9.81. Sebenarnya period of oscillation depends on the length of the string. So sebab tu kalau length tu bila korang ubahkan length, period akan jadi berubah lah. Makin besar length, makin tinggi periodnya. Period is directly proportional with sec L. Okay, so period is not depends on the mass of the point mass. Okay, sepatutnya macam itulah. Okay, so next adalah dari segi eksperimen. How to determine the period of simple pendulum for a given number n of oscillation. Okay, so kalau dalam eksperimen kita buat 10 kan oscillation. Nak dapatkan period, bahagikan je lah dengan 10. Time yang kita dapat tu, time untuk 10 oscillation. Nak dapatkan period, bahagi je dengan number of oscillation yang 10 tu, dapatlah period. Sebab period tu mesti time untuk satu je oscillation. So that is how to determine period. Kan, semua bahagikan dengan 10. Tak ada yang gunakan formula untuk dapatkan period kan. Contoh, dia dah ada length. So, dia nak dapatkan period, dia buat guna formula 2 pi darab sec length tu 40 cm contohnya, dia tukarkan kepada meter bahagi dengan gravity. Jangan cari period dari sini, dari formula. Okay, bila kita buat eksperimen, dapatkan period, kita buat berapa oscillation, bahagi je dengan berapa oscillation yang kita buat tu, 10 contohnya yang kita buat lah. Okay, kalau dalam video kena bahagi dengan 5 lah maksudnya. Okay, so next nombor 7. If vary the length of pendulum, the period will change. Betul? Sebab tadi madam dah cakap dah, period is directly proportional with sec L. Construct an appropriate table to record the data of length, time and
period and period square. Inilah tabelnya kan. Korang pun dah buat dah tabel ni. Length, kita punya uncertainty plus minus 0.1 cm. Tak nampak tabel dekat sini. Okay, time. Kita buat 2 kali time. Mana boleh eksperimen buat sekali je time. Okay, so next kita dapatkan time average. Time average ni dia separately sebenarnya, tapi yang ni tak muat. So, madam masukkan je sekali. Okay, next nak dapatkan period. Cara nak dapatkan period, berapa time average tadi, sebab tu time average untuk 10 oscillation bahagi dengan 10. Dapatlah period. Lepas tu period square. So unitnya adalah second square. Okay, graph yang korang akan plot dalam eksperimen ni adalah graph of period square against L. Okay, L tu masih dalam cm ya. Jangan tukar pula pandai-pandai, tukar dalam unit meter. Madam kata kalau nak tukar unit, tukar dekat gradient. Jangan tukar dekat graph. Okay, so next nombor 9. Which procedure that investigate the effect of large amplitude of oscillation and state the related angle used? Okay, prosedur mana yang dia suruh buat guna large amplitude? Large amplitude tu maksudnya amplitude tu apa maksud amplitude? Okay, yang ni tengah-tengah box kita. So amplitude tu adalah maximum displacement, jarak dia. Kita buat sini 10 degree. So large amplitude semasa kita buat dia 70 degree. Waktu tu panjang sangat, kita punya length tu dah lah panjang. Bila panjang, kita takut string kita tu ada mass dah. Sebab tu accurate simple harmonic motion ni semasa massnya pendek. Sebab tadi madam ada dah cakap kan, untuk simple pendulum condition kita adalah mass of the string must be negligible. Pendek, kuranglah mass dia kan, boleh dianggap negligible. Kalau panjang, takut dah ada mass dah string kita ni. Okay, so waktu tu kita buat 70 degree kan, betul korang? 70 degree. So amplitude dia dah jadi besar lah amplitude dia ni. Jarak dengan equilibrium. So itu adalah prosedur dalam lab manual, adalah prosedur nombor 6. Dan state the related angle used, gunakan 70 degree waktu tu from vertical. Betul korang? 70 degree ke dekat prosedur? Betul rasanya kan? Madam tengok data korang buat 70 degree. Betul ke? Masih lagi dengan madam? Ya, ya. Okay. So next, how to determine gravity? Sebab objektifnya adalah to determine gravity from the gradient of the graph. So kita buka lab manual lah maksudnya ya. Lab manual madam dah bagi rasanya ya. Lab manual madam bagi tak dalam Telegram? Dah. Mana ni kan? So ini kita punya objektif adalah to determine the acceleration due to gravity G using simple pendulum. Okay, ada dua objektif. Yang kedua adalah to investigate the effect of large amplitude. Macam mana kalau kita buat 70 degree tu, apa efek yang berlaku kepada accuracy of gravity. Okay, ada dua objektif ya. So perlu discussion tu, perlu ada dua statement lah untuk bercakap tentang dua objektif ni. Okay, so graph yang dia suruh plot adalah graph of T square, period square against length. Okay, period square against L. So dah dapat dah graph, dah buat graph contohnya, cari gradient macam biasa. Gradient tu kalau belum SI unit, yang belum SI unit adalah L ni yang berada di x-axis kita. Tukarkan x-axis tersebut, kita tukarkan dekat gradient tau, bukan dekat graph. Okay, dekat bahagian gradient tukarkan yang x-axis tu kepada unit meter. Okay, so baru dapat nilai gradient. Dah dapat nilai gradient, kita comparekan dengan formula. Ini formula dia, formula 3.7. Okay, so formula 3.7 ni kita ada T square equal 4 pi square L over G.
Kita comparekan dengan y equal mx plus c sebab graph physics ni memang straight line, graph sahaja. Okay, the y-axis is period square. Our y-axis is period square. So y-axis sudah pun menjadi subjek. Okay, kalau y-axis kita, contohlah dia tak bagi formula 3.7, dia bagi formula 3.6 saja. Contoh ni dalam lab manual untuk nak buat lab report. Contoh dia tak bekalkan pun 3.7. Dia bagi formula 3.6 sahaja. So korang bila graph kita kena plot period square. So korang kena pandai-pandai sendirilah macam mana nak jadikan dia period square. Maksudnya square kan both side. Untuk sama dengan y-axis kita yang period square. Macam tu. Korang kena pandai rearrange. Perlu tahu macam mana cara nak arrange formula, nak comparekan dengan y equal mx plus c. Jadikan y-axis sebagai subjek. Okay, remaining tu letakkan ke sebelah kanan equation kita. Okay, the x-axis is length. X-axis ada length. So remaining yang semua ni adalah nilai gradient kan. So tak ada plus c, tak ada dia plus minus 0 dalam equation kita. Tapi itu theoretically. Okay, mungkin dalam graph kita tak dapat pun origin dia intercept. Yang penting best fit line adalah pass through centroid and balance point tersebut. Okay. So gradient adalah sama nilai dengan 4 pi square over g over gravity. So gravity sama dengan, nak dapatkan gravity akan sama dengan 4 pi square bahagi dengan gradient lah m. Gradient kita m. Dapatlah nilai gravity. Comparekan, ini gravity yang kita dapat waktu eksperimen. Comparekan dengan theoretical value. Theoretical value, gravity nilainya 9.81. Okay. So dah dapat itu, dah dapat tu comparekan untuk dapatkan percentage error. Kalau lebih daripada 10%, maksudnya tak accurate lah data yang kita tengah buat tu. Kalau kita punya percentage error less than 10%, accurate lah data yang kita collect dekat rumah tu. Kan? Waktu buat tu tutup kipas contohnya kan. Accurate lah kita tengah consider air resistance. Tapi kalau tak buat, tak payah buat semula pun eksperimen ni. Nanti masukkan je dalam discussion. Kenapa kita punya error tu besar. Okay. So next adalah predict what would happen if the value of G is large amplitude. Okay. Untuk yang large amplitude kita tak buat graph. Lagipun dia suruh ambil sekali je bacaan untuk 70 degree tu. Sekali kita tak ubah length dia. Kan? So kalau kita tengok path dia, korang nampak tak pendulum bob korang tu dah jadi not obey simple harmonic motion. Dia dah jadi berputar macam conical pendulum punya shape. Dah jadi circular motion. Dia dah tak buat dalam one plane. Sebab simple harmonic motion, dia kena one plane sahaja, vertical axis sahaja. Tapi kalau dia dah pusing, x-axis, y-axis pun dia gunakan, itu dah jadi simple harmonic motion. So not obey the simple harmonic motion. Okay. So next, nombor 13. List the 3 precaution of the experiment. Mungkin boleh snap kalau korang nak snap lah. Nanti nak letak dalam discussion. Okay. So apa precautionnya? Pertama, betul tak buat dia displace tak dia dekat small angle? Kalau buat, boleh masukkan dalam precaution. Kalau tak buat, masukkan dalam error. Korang tak buat pun yang small angle tu. Okay, so ni lebih kurang sama ni. Yang small angle dengan amplitude pun akan jadi small lah. Ni sama ni, lebih kurang 2 ni. Okay. Nombor 3, simple pendulum oscillate in a vertical plane only. Vertical plane sahaja dia oscillate. Bukan buat conical pendulum. Bukan buat circular motion. Kalau rasa nampak macam madam saya punya tu, itu error lah tu. Okay, switch off the fan to reduce the air resistance. Itu juga adalah
precaution yang dibuat. Okay. So ada tak yang dah buat eksperimen? Mungkin kita boleh, Madam boleh tengok korang buat tu dan kawan-kawan lain yang belum buat boleh belajar. Ada tak nak Madam komen tentang lab report? Ada yang dah buat dah? Cheerfulness? Belum buat lab report lagi. Ada siapa yang dah buat? Dah buat graph ke? Tak ada. So kalau tak ada, maksudnya buat sendirilah. Madam dah tak buat dah lagi korang lab report dengan korang. Rasanya senang dah buat lab report. So korang buat sendiri and Madam akan tanda macam tu. Kalau ada yang dah buat, Madam boleh tengok and kita boleh discuss. So tak ada Okay, so tak ada. So Madam rasa Madam nak allocate lah masa untuk korang buat, completekan lab report sekarang pukul 10 sampai pukul 11. Boleh dah siap lab report tu. Okay. So boleh buat sendiri and submit dekat kita punya classroom. Nanti Madam akan tanda. Untuk lab report kali ni Madam akan tanda sebab tu kan keluar soalan exam kita kan. Cuma soalan exam sebenarnya tidak sebiji macam ni lah, tapi tajuk yang sama, simple harmonic motion. Tapi simple harmonic motion dia ada sebenarnya beberapa dia ada dua sebenarnya contoh untuk simple pendulum dan untuk spring constant. Nanti kita akan belajar ada dua pergerakan, ada dua objek untuk simple harmonic motion ni. So Madam kata tak keluar sebiji, maksudnya tahulah kan siapa yang akan keluar. Okay, objek mana yang akan keluar. So dia tidak samalah, cumanya Madam akan tanda sebab lebih kurang sama. So untuk objektif yang kedua tu, investigate, cari terus dia punya percentage difference. Tak perlu graph, cari terus menggunakan formula period sama dengan 2 pi set LG, dapatkan nilai gravity daripada yang 70 degree tu. So next comparekan sahaja untuk uncertainty, comparekan dengan theoretical value, korang akan dapat percentage error untuk yang 70 degree punya period tu lagi besar berbanding yang 10 degree lah yang daripada graph. So dia kata accuracy. So macam mana dengan accuracy of gravity is less accuracy. Untuk 70 degree, the value of G obtained from the experiment is not accurate compared to when we are doing oscillation of less than 10 degree. Itulah untuk komen bahagian objektif yang kedua, accuracy of gravity for the large amplitude. Okay, so boleh buat itu. Apa lagi yang Madam nak cakap? Boleh dah kan? Oh yang ni yang Madam nak cakap. Okay, so tentang decimal places ni yang terbaru yang bagi dekat Madam. Sebab decimal places ni sangat penting. Yang ni semua kalau tengok dekat sini, semua buat period dengan period square ni, macam blur sikit. Semua buat 2 decimal places. Sebab yang the latest ni, daripada siapa ni? Ini siapa Mikael. Okay. So Mikael, dia ikut cakap Madam bagus. Dia buat 4 significant figure. So Mikael, bila Madam pergi, bila dalam apa? Bila dalam meeting, cuba tengok. Nanti Mikael buat macam ni, okay, tengok dia punya period square, semua yang hantar table dekat Madam, semua bagi 2 je decimal places dia punya period square. Mikael bagi 3 decimal places. Dia sebab Madam kata buat 4 significant figure. Bagus Mikael, dia dengar cakap Madam. Okay, so Mikael cumanya nanti bila dalam graph, dia tak tahu graph macam mana, dapat tak, muat tak untuk buat dia 3 decimal places ni? Dapat 2.028 tak? Muat tak yang 8 tu? Tak. Kalau tak muat, Mikael kena padam yang ni. Mikael kena padam yang 3 decimal places dalam table, kena jadikan dia 2 je decimal places Mikael. Dengar tak Mikael cakap Madam?
Mikael ada kat sini tak? Ada kan? Okay, Mikael ada. So maksudnya macam tu sebab macam mana nak cakap ya? Sebab kalau dah tak muat dalam graf, so table ni tak perlu letak banyak sangat decimal places sampai muat je. Tapi kurang waktu ni, waktu eksperimen practical test yang lab report tu, dia muat. Okay? So macam mana nak cakap yang bahagian decimal places nak bagi korang faham. Macam mana Okay, Menda nak komen pasal benda ni sebab takut ada markah kurang untuk lab report. Okay, contoh ya. Contoh berapa tadi? 2.028. Okay. So bila tengok dekat graph paper, madam kena buat graph paper. Berapa yang ni? Berapa yang paling rendah, berapa yang paling tinggi tadi bacaan dia 4.008. Kita buat graph sedikit, mungkin sambil-sambil korang buat graph, madam pun buat graph juga. 4.008. Bacaan tertinggi period dia. Lag tak jadi masalah. Okey, contoh dalam graph. Ada tak lagi graph paper? Dah hilang dah. Anak madam ni suka tangkap gambar. Saya. Hilang dah graph. Ni ada. Tak boleh masuk dalam GoodNote, dia kena yang period ni yang period ni y axis kan? Okay, madam nak buat sedikit lah untuk bagi tahu tentang ni. Tentang berapa decimal places nak kena buat. Okay, period adalah y axis. Tadi bacaan kita ada berapa kotak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kita buat 11 je, bahagi dengan 11 nanti. Okay, 4.008 bahagi 2.028. Tolak dengan 2.08 bahagi ada 11 kotak. So dapat 0.18. So madam akan decide 0.2. Okay, so kita start dengan 0.2. Okay. So kita start dengan 2.0 lah. 2.0. Sini boleh kosong. 0.2. 0.2. So 2.0, 2.2, 2.4 kan? Buat kan? Ada 4.2 sebab dia ada 4.008. Ini Mikael punya graph nanti. Okay. So maksudnya satu kotak kecil ni adalah 2.02 sebab tengah-tengah ni 2.1. Tengah-tengah ni 2.1. So 2.02.
2.02 kita tak baca pun yang 8 ni. Menunjukkan Mikael kena buat dia, tak boleh tulis 2.028, kena tulis dia 2.03 Mikael. Sebab graf awak tak boleh baca yang 8 tu. Faham tak semua orang? Nak pilih berapa decimal places ni? So maksudnya data yang dekat jadual tu kena tukar ke madam? Korang okey, semua orang memang buat 2 decimal places yang submit dekat madam. Kecuali Mikael dia buat 3 decimal places untuk period square dia. So maksudnya Mikael, graf kita tak boleh baca sampai 3 decimal places. So kena buat tu nombor tu 2 je decimal places. Faham tak Mikael? Faham madam. Macam tu. Ni So means next time kita buat just ambil 2 decimal places lah. tapi itu bukan fix. Itu tak fix pun. Okay. So sebenarnya madam kata 4 significant figure tu dia adalah 3 significant figure atau 4 significant figure. Dia tak fix 4 significant figure. Dia antara 3 ke 4. So, kalau graf kita boleh baca sampai 3 je, decimal places kena buat 3. Maksudnya graf kita boleh baca, kita buat graf, graf kita boleh baca sampai 2 je decimal places. Sebab satu kotak kecil ni adalah 2.02. So dia boleh baca 2 je decimal places. Dia tak boleh baca 3 significant figure. Menunjukkan period square ni kena buat dia 2 je significant figure. So dia macam tu korang. Maksudnya kita memang buat table. Kita letak 4 significant figure. Nanti dekat graph kita kira balik semula nak letak berapa decimal places dekat dalam table berdasarkan graph. Macam itu. So nanti dalam lab report yang sebenar nanti dia ada 3 decimal places. Sebab nombor dekat belakang ni 0 point something. So dia sebenarnya 3 significant figure. So dia made up 3 decimal places. Okay, itu jawapan bocornya. Okay. Untuk lab report dia ada 3 decimal places nanti. Okay, sebab walaupun 3 decimal places dia still 3 significant figure sebab nombor dia tu 0.728 contohnya. Jangan buat 0.73. Terlalu cepat bundarkan, akan silap. Madam ada penalize markah dekat situ kalau tersilap decimal places. So maksudnya better 3 significant figure and tengoklah berapa graf kita boleh kira sampai berapa maximum decimal places. Macam tu. Sebab dia bergantung kepada graf juga. Okay, so itulah yang madam nak tegur and mungkin akan waktu lab report nanti hopefully korang betul-betul ni. Sebab yang madam tengok bila dalam Telegram memang semua orang bagi 2 decimal places. Alhamdulillah. Walaupun madam ajar 4 significant figure, semua orang bagi 3 significant figure sebab 2 decimal places dah banyak dah. Nak made up lagi 1 decimal places tu dah terlalu banyak. Okay, so itu je lah komen madam berdasarkan yang terbaru yang hantar dekat madam. Ada tak yang terbaru? So yang lain semua okay, cuma Mikael kena jadikan dia 3 decimal places. Yang bahagian bawah yang angle 70 ni bagus dah. 2.16 dengan 4.67. Yang itu dah 2 dah decimal places. Okay, next ni Veda punya ya. So rasanya Veda ni 5 kot oscillation tersilap tersilap step untuk 70 degree ni sepatutnya 5 je oscillation. Tapi yang ni bahagi dengan 5 madam tengok. So mungkin typo kot untuk 5 tu. Yang lain semua okey lah. Yang penting increase lah. Time-nya akan increase bila length increase. Okay. So madam rasa madam habis sampai sini saja. Korang boleh completekan lab report. Kalau nak tanya apa-apa boleh tanya Boleh? Okay madam.
So itu sahaja kita akhiri kelas kita dengan tasbih kifarah dan surah Wal-Asr. Wal-Asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Okay, thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, madam. Thank you, Media. Okay, Waalaikumsalam. Thank you. Thank you. Thank you, madam. Welcome.